Assalamualaikum dan hi guys. Hari ni kita nak buat review sikit lah pasal one of the best game lah yang release tahun ni, iaitu Final Fantasy 7 Rebirth. So kita ada guest kita iaitu Riz daripada podcast Legend of Zelda. Hai semua. Yes, saya daripada podcast Legend of Zelda. Hope you guys boleh enjoy. Kita nak talk about one of the kata franchise yang agak besar agak dalam industri gaming. Okay, without further ado, kita nak kenal sikit Riz. So Boleh tak Riz explain Riz punya pengalaman atau familiarity dengan Final Fantasy punya franchise? Saya adalah penyokong tega Final Fantasy series. Saya dah main Final Fantasy series daripada tahun 1990-an. Lama dah tu ha. Memang bermula dengan zaman pertama kali keluar Final Fantasy ni sampai ke sekarang lah. Sekarang ni kita dah ada dekat-dekat 20 hingga 20 lebih sikit lah yang semua mainline Final Fantasy lah. Mainline Final Fantasy kan. Untuk episod ni just nak share juga Final Fantasy 7 adalah antara yang top 3 lah Riz punya favourite. Sebab dia macam bagi banyak value nostalgic. Especially yang original tu tahun 1997-98 tu. Kebanyakan Final Fantasy before this kan, dia lebih kepada zaman macam fantasi sikit kan. So bila Final Fantasy 7 keluar ni, dia macam zaman modern lah. Zaman modern that, dia tak modern, terlalu modern. Tapi zaman modern yang tak terlalu jauh daripada kita lah. So itu antara dia punya, dia ada elemen sci-fi lah sikit. So dari segi story kan, untuk Final Fantasy 7 Rebirth ni, apa pendapat Riz daripada story? Dia boleh cakap overall story lah sikit buat synopsis ke. Okay. Terkejut juga sebab Umar start dengan topik story dulu. Sebab sebab pada pendapat Risa, story ni adalah divisive sikit lah daripada sudut penerimaan FF7 ni lah. Riz sebagai gamer kurang tengok story lah. Story ni tak begitu penting. Tapi Final Fantasy 7 Rebirth ni, dia ada banyak elemen-elemen yang buat kita nak tahu. Kita nak tahu apa sebenarnya jadi kan. Kenapa? Satu daripada segi story daripada game itu itself, tapi juga at the same time pasal dia ni remake macam cerita tadi, so orang nak buat comparison between dulu dengan sekarang kan. And then the best part is kenakalan Square Enix ni, dia memang tahu yang orang akan buat comparison tu. Jadi dia gunakan 4D punya konsep tu, 4 dimension punya konsep, dia gunakan pandangan fan tu, dia masukkan sekali dalam story dia. Kalau Umar perasan lah. So maksud dia memang saja nak belik-belikkan dia dan berkait dengan apa yang fan sedia tahu dalam dunia sebenar lah. Dan apa Riz cakap tadi, dia gunakan pandangan fan punya view tu, masukkan sekali dalam story dia tu. Elemen story ni dia banyak bermain dengan konsep masa spesifik untuk Final Fantasy Rebirth ni. So masa dan apa ni, dimension dia. Bukan dimension, kita panggil apa? Multiverse Universe. Multiverse. Yes, multiverse. Final Fantasy Rebirth ni bukan saja berkait dengan OG, tapi dia juga berkait dengan remake. Ada remake kita dapat tahun 2020 kan lah. So dia splitkan original OG Fantasy kepada kononnya 3 trilogi. Tapi at the same time dia penggang terbalikkan lagi cerita dia sebenarnya. Saya nak tanya Risa apa? In term of apa kata, sebab game ni dia punya story tu, dia macam serious kan. Serious, tapi ada same time dia ada benda-benda yang goofy. Yang macam in term of side content lah. Okay. Dia macam goofy sikit lah. Jadi rasa macam pelik lah. Bagi pada pendapat Riz suka ke Riz tak suka benda macam tu? Okay. Kalau ada benda, terima kasih tanya soalan. Penting soalan tu. Kalau ada benda yang Riz rasa sangat menarik, ialah bab tu. Bab itu dia memang reflective of OG punya Final Fantasy. Final Fantasy Rebirth ni memang menunjukkan dia ada perasaan sama macam OG tu. Perasaan original Final Fantasy. Sebab dia ada macam goofy tu. Okay, kenapa dia cakap tu? Sebab kalau kita tengok beberapa cabang daripada cerita Final Fantasy 7 ni, contohnya Final Fantasy Advent Children. Tak tahulah kalau siapa peminat-peminat pernah tengok cerita Advent Children ni. Dia menggambarkan satu tema yang agak serius. Agak macam watak utama dia Cloud agak emo, macam emo lah. Which is sebenarnya kalau siapa main OG ni, pendapat Riz lah kan, Cloud dia bukan emo. Cloud dia tak emo. Cloud dia goofy. Itu betul. Dia memang bukanlah dia macam goofy macam
Zidane ke daripada FF9. Sorry kalau siapa pernah kenal Zidane. Tapi dia lebih guna macam, dia macam rasa dia ni terlalu hebat, jadi dia suka menganjing orang. Dia macam tu lah. Dia suka macam macam perbodohkan orang macam, sebab dia tapi dia tak emo. Emo tu lebih macam dia buat hal sendiri kan. Dia boleh join the party, dia boleh join the lawak-lawak tu. Tapi dia macam rasa dia level dia tinggi, dia macam selalu menganjing online lah. Specifically untuk FF7 Rebirth ni, contohnya macam mana dia menganjing Barrett, macam mana dia menganjing apa ni, siapa nama tu, Yuffie kan. Macam mana dia menganjing. Jadi dia macam, bagi dia, dia rasa orang lain ni macam, hey, kau ni tak boleh, kau tak tahu aku ni siapa. Aku ni Cloud kan, ex-soldier. So level aku ni, korang ni macam macam tu lah. So berbalik pada soalan Umar tadi, ya, itu antara part yang Riz paling suka dalam story dia. Sangat seronok bila ada that kind of situasi, especially bila berkait dengan side quest-side quest yang agak luar daripada konteks tu kan. Dia tengok Cloud kena buat scene macam bodoh-bodoh je. Macam lawak gila lah, puas hati lah bila tengok Cloud macam tu kan. So kalau daripada situ, Riz boleh berkata antara iteration karakter yang sangat tepat dengan apa yang kita main masa OG tu. Sangat seronok bila buat rasa macam, walaupun serius tema dia, bumi nak musnah biasalah kan, tapi dia ada masa yang masukkan elemen-elemen tu yang buatkan watak tu jadi macam realistik, macam real, macam alive watak tu. So yes. So sekarang kita move on kepada gameplay lah pula. So kemudian saya nak tanya Riz pasal overall gameplay lah bagi Riz. Saya nak pisahkan combat sebab bagi saya combat dia special sikit. So kita pisahkan daripada gameplay. Gameplay yang FF7 bawa ni, yang menariknya dia buat open world. Open world, walaupun pada awalnya kita nampak macam ada segmented open world. Macam contohnya kita ada dekat kawasan Kam ataupun dekat kawasan Junon kan. Tapi dia sebenarnya, dia segmentkan tu sebab storyline je. Bukannya sebab ketakmampuan benda tu. Sebab kalau kita dah main sampai habis, kita dapat tahu kita boleh travel ke mana-mana kita nak pergi. Tak ada batasan daripada segi segmen. So jadi dia sebenarnya open world lah. Dia buat kita rasa macam dunia tu besar. Of course lah, dia tak adalah besar sangat, tapi kita boleh pergi dekat point A ke point B tu, kita boleh nampak banyak cabang-cabang kita boleh lalui lah. Tapi in the end, kebanyakannya dia masih agak linear lah. Kita kena lalu sini untuk pergi sini, macam tu lah. Dia masih, dia ada nampak reality. Cuma dia bagi kita satu konsep yang boleh kita explore tu lah, sangat seronok. Dia punya traverse pun agak menarik. Kokobo tu antara banyak-banyak Kokobo Final Fantasy, Riz rasa ini antara the best lah. Ini antara the best sebab dia laju, kita rasa laju. Lepas tu kita panggil dia, dia datang. Lepas tu of course lah, dia limitkan berdasarkan segmen tu juga. Macam certain tu dia, kita akan dapat Kokobo jenis ni, Kokobo jenis ni kan, lain-lain sekarang. Dia pakai sistem typical open world system yang dipopularkan oleh Ubisoft, iaitu Assassin's Creed ni style lah. Maknanya kita pergi ke satu point untuk unlock map dia lah. Dan map side quest semua kan. General gameplay Riz suka lah, daripada segi kita punya weapon kan, kita punya upgrade weapon kita, material system dia tu. Masa mula-mula start cerita ni, dia cerita lah, game ni dia ada sikit lah, dia ada emphasize pasal dialogue choice sikit dengan party member kita. So saya nak tanya apa pendapat Riz tentang dialogue choice ni, dan apa yang Riz expect sebelum game ni keluar pasal benda ni. Okay, rasanya soalan ni sangat penting sebab dia antara antara value utama Rebirth ni lah. Sebab kita kena faham dalam Rebirth ni ada satu segmen of the game tu yang sangat bergantung kepada decision yang kita pilih. Apa? Adakah ending? Bukan ending. Bukan ending. Tetapi sistem dating dalam Final Fantasy 7 Rebirth. So dating system ni sangat popular, yang orang letak banyak pengharapan lah. Sebab kita kalau main OG memang ada dating punya senario. Maknanya kalau kita dekat Gold Saucer, kita boleh dapatkan date kita lah untuk one night at Gold Saucer. So benda ni sangat-sangat critical kepada beberapa segmen, terutama storyline dia kan. Storyline dia sangat critical. Sebab kita nak tengok mana canon lah. So biasalah kan, biasalah fans semua akan jadi gila lah. Sebab ada satu drama percintaan yang sangat menarik dalam OG membership, iaitu between Cloud dengan hubungan Cloud dengan Tifa dan Aerith. Saya terpaksa kata mengumumkan pada semua juga, saya adalah Cloud Tifa punya Tega punya. Jadi bila Riz main, sebabkan Riz dah main OG, jadi benda dialog tu menjadi benda yang kritikal pada Riz. Sebab Riz akan cuba sampai pasti untuk memastikan bahawa dia melalui
storyline yang canon. Itu Cloud ialah dia tiba. Cloud dalam hati Rich tu lah yang canon. Dia tak effect sangat pada storyline as a big lah. Major storyline tak ada effect lah. Tapi untuk certain part of the segment tu ada macam fan service juga. Ini basically masih dalam level fan service juga lagi lah. Dia nak setiap orang macam boleh pilih siapa dia punya partner. Kalau peminat-peminat main dating ni, setiap pilihan Cloud tu akan berkait dengan storyline utama. Walaupun sekadar informasi je, tapi dia akan berkait. Contohnya Umar dapat siapa? Saya dapat Arif. Tapi Rish kena faham yang saya pun nak tipa juga actually, tapi tak dapat. Okay, faham. Sebab masa first playthrough kita, tak silap saya, dia siapa yang first kita dapat match, orang tu lah yang kita akan dapat. Yes, point drop down tu walaupun dia akan beri sikit pressure pada pada player, tapi macam cakap dia, Square Enix ni masih baik ada. Maknanya bila kita dah habis, kita boleh pilih chapter tu. Mungkin tu one of the reason dia segmentkan chapter tu lah, supaya kita boleh tak perlu nak main daripada overall, daripada mula, untuk dapatkan result yang kita berbeza lah. So saya nak move on kepada combat lah. Sebab combat ni saya pisahkan sebab for me one of the best thing dalam game ni adalah combat. Betul. So game ni diguna combat apa, dia macam hybrid lah, action plus dengan campur dengan turn-based kan. Masa turn-based, saya mula-mula main remake, saya rasa macam kekok sikit lah bila main. Sebab kita rasa macam kita main action game, macam kalau enemy nak attack kita elak kan. Tapi kena juga. Jadi bila lama-lama kita main baru rasa best lagi strategi ni. Tanpa segan silu lah dia cakap, kalau ada sebab game ni menjadi game of, setakat ni lah game of the year for Riz untuk tahun ni, ialah disebabkan combat dia. Sebab combat dia sangat-sangat best. Tak sangka dia orang boleh evolve daripada remake. Macam Umar cakap, remake tu mungkin benda first time kita nak rasa benda tu lain kan. Dia berjaya seamless buat tiga karakter battle on the screen, tak masuk lagi dengan monster dia kan. Monster-monster. Lepas tu kita boleh panggil special party kita yang out of the part ni, boleh bantu juga. So dia macam dia banyak option, banyak benda kita boleh explore dengan dia punya synergy punya battle, dengan dia punya limit break dia semua, dengan combo break dia. Bila limit certain break hanya akan boleh bila kita buat jaya buat combo kan. Lepas tu dia rasa kita macam badass lah. Lepas tu bukan tak ni, macam kita rasa kita lawan tu, kita rasa macam terbaik. Compare to remake ni macam limited sikit lah. Dia masih limit kita ada kan. Of course lah, ada banyak material yang boleh jadi overpowered lah. Contohnya macam apa yang all main material apa yang kita boleh cast untuk semua tu, yang Magnify kan. Tak banyak kan, ada few, satu ke dua je kan. Lepas tu dia ada auto command punya materia. Lepas tu cara kita nak setkan gameplay daripada segi special skill kita kan. Kita boleh tambah special skill kat bawah tu kan. Bila kita dah equip satu weapon, kita boleh belajar special skill tu. Lepas tu at the same time dia ada macam ada slot untuk tambahkan skill, nak tambahkan dia punya damage ke kan. Lepas tu basically bagi Riz tak ada, ni perfect lah daripada segi JRPG ni. Mungkin perfect punya sistem yang dia boleh pakai. Tak tahu lho, which is agak scary kat lah nak bayangkan apa dia orang boleh upgrade dalam the next punya bahagian ketiga nanti kan. Sebab ini memang rasa macam dah rasa macam dah perfect lah. Kalau macam mana dia tambah lagi dia perfect. Bosses dia pun agak macam bombastic kat sikit lah. Kita nak lawan boss macam rasa macam besar boss dia kan. Combat dia tu tak membayangkan macam dia nak evolve lagi lah. Sebab ini memang the best lah. Kita nak level up semua kan. Kita nak material kita, so sangat seronok. Bagi saya paling terbaik dibuat dalam combat system ni, untuk rebuff dia tambah synergy skill. So synergy bar, bagi saya benda tu macam power lah, nak tunjuk dapat animation lah, so on. Tapi saya tak penting sangat bagi saya benda tu. Bagi saya benda ni sebab untuk kita nak generate synergy bar kita tu, kita kena guna setiap karakter. So kita memang kena selalu tukar-tukar karakter kita. Dia buat kita macam kita perlu untuk main semua karakter. Kita perlu tahu macam mana nak main karakter, semua karakter. Kita jadi tak fokus pada satu karakter je. Dia ada certain segment yang kita boleh control karakter ni je. Ada betul. Saya rasa dia benda ni pun kita, bagus lah. Dia nak bagi kita belajar macam mana nak guna karakter. Kenal lah. Kita tak boleh ada satu karakter je. Betul kan? Betul. Umar cakap pasal synergy tu, dia tak penting kita nak guna benda tu, tapi kita boleh guna kan. Kita boleh guna, dan dia macam seolah-olah selalu nak promote kita supaya kita guna.
bagi saya sama dalam remake ni macam tak ada function. Ni my personal opinion lah. So saya nak tanya Riz, sama ni relevan ke tak? Agree, sangat agree dengan apa pendapat Umar tu. Bagi Riz, sekadar kata visual je lah. Mungkin lebih baik kalau in the future dia buat macam mana dia orang pernah buat Final Fantasy, Final Fantasy yang dulu ni. Tu datang sekali, boom, habis. Balik macam tu kan, kan. Macam ultimate sikit lah. Ultimate sikit lah kan. Macam, so kalau Rebirth ni, kalau ada mungkin dia orang nak improve in the future, mungkin buat sama lah. Okay, sekarang kita dah banyak lah kita bincang poin-poin kita. And then kita go to side quest lah. Dalam game ni side quest dia memang betul-betul side quest dia. Kalau side quest yang biasa dia banyak lah. Dia tak adalah over banyak, tapi yang banyaknya mini game side content lah. Mini game apa yang kita boleh buat outside of main gameplay. So saya nak, first saya nak tanya pasal side quest macam yang kita dapat daripada NPC dulu lah, daripada Riz. Apa yang Riz buat ialah Riz memang spesifik nak pastikan Riz dapat Tifa. So Riz tak buat orang lain side quest. Jadi memang hati kering lah, memang takkan cakap dengan orang lain. So sebelum tu side quest dia ni saya nak mention sikit lah. Dia macam dia akan ada satu karakter yang terlibat dengan side quest tu untuk setiap side quest. Dia pakai sistem tu lah, dia pakai. Bila kita buat karakter tu, dia akan naikkan apa panggil relationship lah dengan karakter tu. So boleh-boleh jadi konsep tu. Riz memang awal-awal tu, selagi tak sampai scene dating tu, Riz memang takkan buat side quest karakter lain. Yang bestnya, dia tak masuk dalam checklist tu. Yang bestnya, dia tak masuk dalam checklist checklist world tu. Sebab dia checklist world ni lebih pada macam mana, mini game ke apa. Dia tak masuk yang karakter dia macam tu. Dia pakai tu. So itu membantu Riz supaya boleh memastikan yang Riz takkan dating dengan Riz lah. So sebab Riz tak suka Riz kan. Tapi and then specific, ada certain side quest tu yang walaupun dia fetch quest, tapi dia buat fetch quest tu macam agak menarik. Contoh yang macam anjing tu, kita kena tolong anjing tu. So ada some side quest tu dia walaupun dia fetch quest lah, kita ambil barang daripada point A ke point B, tapi dia bagi sikit macam elemen yang macam agak menarik lah dengan dari segi gameplay wise lah. So dan mungkin antara side quest yang paling Riz suka ialah spoilers pada pendengar sekali lagi, Gilgamesh punya side quest lah. Okay. Itu agak susah agak lah yang benda tu. Dia macam dia masih ada mini game punya konsep kan. Dia setiap ada mini game. Which is nak bawa ke point yang lebih besar iaitu FF7 Rebirth ni macam dia mini game fest lah sebenarnya. Dia macam konsep okay, mini game fest. Banyak mini game. So speaking of mini game lah, apa mini game yang yang Riz buat banyak, dan apa favorite mini game Riz? Chocobo Racing tu boleh lah. Riz banyak spend time kat Chocobo Racing juga lah, sebab ada item-item reward dia, ada yang agak menarik juga. Chocobo punya mini game best juga, yang kita nak unlock setiap kali nak unlock Chocobo tu Chocobo. Kita kena buat yang Chocobo terbang tu. So menarik juga kan. Dia banyak ajar exploration juga pada kita. Quiz pula Riz bagi rasa antara yang Riz favorite lah. Riz suka juga walaupun dia macam tak faham dia daripada segi logik game tu macam kita tak faham sangat, tapi reti nak menang macam mana lah. Sebab reti nak menang macam mana, lepas tu buat combo dia. Itu mungkin antara yang favourite lah dalam quest lah. So sekarang kita nak cakap pasal grafik dengan performance. For this game, untuk Rebirth ni saya rasa macam kali main performance mode, grafik dia macam teruk sangat. Dia jadi blur sangat. Memang even karakter kita pun macam cloud pun blur nampak kan. So saya main dalam grafik mode lah yang ni. Saya tak boleh nak tengok grafik dia dalam performance mode, to be honest. Riz tanya, kalau ikut Riz, dia akan main performance mode. Riz perlukan that 60 FPS punya moveset tu. Grafik okey lah. Riz macam cakap lah, Riz jenis player yang tak kisah sangat pasal grafik. Yang penting gameplay tu tak kacau. Sebab kalau main grafik rasa macam ada kacau sikit dekat dia punya performance tu. Macam kita rasa macam kan ada macam mungkin lagging sikit, atau ada macam kadang-kadang ada macam nampak stutter sikit kan. Just nak share sikit, ada few issue yang berkait dengan patch juga tau. Sebab dia ada crash. Riz rasa kena crash few time. Ada sekali tu save siap hilang lagi. Ada satu chapter tu Riz tak boleh lari. Dia tak boleh lari. Dia slow. Ya Allah, teruk ke. Itu isu sikit lah. Dari segi performance tu, dia mungkin perlu improve sikit daripada segi patching dia. So sekarang tinggal crucial moment lah. Saya nak tanya conclusion Riz in term of overall score game ni lah. Okay, bagi Riz rasa Riz boleh bagi dalam, boleh kata 10 per 10 lah. Sebab macam cakap lah, ada few game yang Riz rasa boleh bersaing lah. Riz tak main DLC Elden Ring kan, belum main lagi lah. Tapi itu antara yang
orang gembar-gemburkan akan menjadi game of the year, walaupun dia tak akan jadi game of the year sebab dia DLC kan. Bagi ni saya rasa mungkin Final Fantasy VII Rebirth ni better sikit lah, sebab mungkin nostalgic value tu ada. Apa tu, mungkin point yang membezakan dia lah goofiness tu. Goofiness tu akan berikan dia add sikit yang more game ni mungkin dah terbaik bagi Riz tahun ni. Yes. Ya, untuk saya pun saya setuju lah dengan Riz tu. Saya bagi 10/10. Dan saya cakap terus lah, bagi saya game ni game of the year lah untuk saya. And then saya nak tanya Riz pula, in terms of GOTY, adakah game ni ada potential untuk menang game of the year? Final Fantasy main game ni selalunya, walaupun dia minati ramai, tapi appreciation dia tu rendah sikit lah. Sebab dia, saya cakap lah, Final Fantasy ni dia macam pakai sistem shonen sikit. Dia shonen ni orang selalu downgrade sikit dia punya value, walaupun pada hakikatnya gameplay tu yang sangat best kan, kan? Tapi tu akan tolak markah kat situ, padahal tak fair lah kan. Tapi tu hakikat macam mana, macam The Game Award, IGN ke, ataupun GameSpot ke, atau banyak lagi kan. Dia orang akan tengok daripada segi apa ni, macam serius cinematic, serius lah. Keseriusan tu macam mainkan peranan penting tau. So itulah yang mungkin orang tak terima daripada segi FF7 ni lah. Tapi kalau bagi Riz setakat ni, ya, this is the best lah. Kurang-kurang dia akan menang certain awards lah, hopefully lah, dalam mana-mana kategori lah. Okay, sampai sini saja kita punya review untuk game Final Fantasy VII Rebirth. Dan based on my panjang opinion and Riz punya opinion, kita orang decide yang game ni adalah 10 out of 10 lah, 10/10. Yes. So saya harap viewer-viewer semua boleh hargai pendapat kita orang, dan terima kasih lah untuk sokongan anda. I am so bored right out of my brain. If I don't die first, betcha I'll go insane. 'Cause I got nothing else to do. I'm stuck here wasting time. But just wait, oh materia, I'll get back on the road and make you mine.